ada hari-hari, mesti ada hari-hari. Welcome back to my channel. Oke guys, jadi di Malaysia ini sekarang 2 hari atau 1 hari ke belakang tengah panas, netizen tengah membahas pasar Rohingya. Aku pun tertarik untuk membahas. Sebenarnya dulu sebelum aku tak membuat YouTube macam ini, aku dengar juga Rohingya ada konflik dekat dia punya negara. Lepas itu dia orang lari pergi negara-negara, termasuk dekat Indonesia pun ada. Kalau tak silap aku dekat Indonesia ada dekat Aceh. Kalau dekat Malaysia aku tak tahu dekat mana, sebab dulu aku belum beberapa fokus pada internet lah. Kalau sekarang memang dah beberapa fokus, dan aku bahas pula sekarang tentang pasar Rohingya. Kenapa bahas? Karena warga asing. Aku warga asing. Boleh tak warga asing jangan buat hal, kejap buat hal, kejap buat. Kadang-kadang kita yang tidak bermasalah pun kadang-kadang ngerasa macam, aduh warga asing lagi. Tak boleh ke satu hari tak buat hal, kejap ni kejap tu. Tak boleh ke kerja elok-elok, tak buat hal dengan siapa pun, hidup tentram, aman, dapat uang, kita dapat ilmu, dapat apa dah. Itu je pun, apa susah, tak susah pun. Tapi kadang-kadang memang kita semua orang tak tahulah, ada masalah apa kita pun tak tahu. Tapi ketika kita etik kita untuk baik dengan orang, orang tak mungkin juga jahat pada kita. Tak 100% kalau kita baik pada orang, orang tu akan jahat pula pada kita. Tak ada macam tu. Dan sebetulnya ada video beberapa hari ke belakang, jadi ada satu international community. Jadi dia punya bercakap bahasa English karena aku tak paham dia bercakap apa. Mungkin kalau korang paham, korang boleh tulis kat bawah. Dia cakap apa daripada kesimpulan dia punya cakap berapa saat tu, korang boleh tulis kat bawah komentar. Dan ini adalah video daripada dia. Rohingya, I want to message, very strong message for the international community, those who are OIC countries, also United Nations Security Council. Oke, jadi itu adalah Jafar yang katanya itu adalah Presiden Rohingya kat Malaysia. Oke, jadi kalau kita dah bercakap international community, mana dia dah mendunia dah dia punya community tu. Tapi kalau dia cakap national community, mungkin itu dalam satu negara sajalah. Tapi kalau ketika dia cakap international community, itu makna dah mendunia dah semua orang tahu tentang community dia kot. Lepas tu sebetulnya kasus Rohingya ni bukan baru dekat Malaysia ni. 2 tahun, 3 tahun lepas aku tengok berita juga. Jadi ada dekat satu kawasan pasar Borong Selayang, dia orang niaga kat tepi jalan tanpa ada lesen, tanpa ada apa. Dia orang duduk kat situ dengan niaga apa semua kat tepi jalan. Apa kau orang nak komen tentang pasal tu pun? Itu dah satu masalah. Lepas tu tambah lagi ada masalah. Makin teruk lah sekarang. Jadi satu orang buat hal, semua kena. Tu. Jadi kadang-kadang ada orang cakap, dah bagi RM1 nak RM2, dah bagi hati nak jantung. Mana boleh itu macam. Kita dah tumpang kat negara orang, elok-elok duduk, baik-baik duduk. Jangan pula buat hal, malu lah. Apa tak malu dengan orang? Memang tak semua orang Rohingya macam tu, tapi kalau suatu orang buat macam tu, semua kena. Jadi kita nak kena sadar, kita nak kena bersyukur lah kita ada dekat mana sekarang ni. Dan ini adalah video daripada berita pasar Borong Selayang. Jadi diorang niaga tanpa lesen, ketika ada ras, ada operasi, diorang lari. Kalau diorang tak salah, dia tak mungkin lari. Sebab dia mengaku salah, makna tu ya dia jadi lari. Takut kot. Takut kena rampah dia punya barang kot. Lepas tu dia tak fikir pula dia punya kualiti daripada yang diorang jual tu, makanan dia yang jual tu. Dia tak fikir kualiti dia. Yang penting dia jual dapat duit, dia tak fikir kesihatan orang yang beli. Itu yang salah satu perkara yang memang kita nak kena berhati-hati lah. Kalau kita beli barang, jangan sembarang lah. Kita tengok dulu yang beli macam mana, jorok tak jorok, kualiti ada ke tak. Meskipun murah, tapi kalau kita ada yang lebih mahal sikit tapi kualiti dia bagus, baik kita beli yang bagus. Benarkah masuk supaya dapat meneruskan kehidupan lebih baik di negara ini? Namun timbul dilema apabila etnik Rohingya ini seperti juga warga asing lain berluasa berniaga secara haram di beberapa lokasi. Jika warga asing lain akan lari bertempiaran apabila diserbu pihak berkuasa, tetapi tidak bagi etnik Rohingya yang seolah-olah kebal
berbekalkan perisai kad UNHCR. Sedangkan mereka juga perlu mematuhi undang-undang negara ini. Next, jadi sebetulnya kasus yang baru pertama ini ada satu demo Rohingya ramai-ramai. Jadi dia orang minta hak kemanusiaan pada Malaysia. Pada aku hak kemanusiaan mungkin katanya memo-memo dia orang baru datang ke sini lebih daripada 200 orang, jadi kena tangkap sebab dia orang masuk secara ilegal. Jadi masuk tak ada dokumen, lalu kemudian mereka demo meminta hak untuk kemanusiaan. Pada aku sekarang tengah pandemi kat Malaysia ni, lagi nak masukkan penerbangan semua kena stop, lagi ini mau masuk lagi. Tak fikir dia bawa virus ke, kita pun tak tahu. Jadi kalau misalkan netizen marah sebab dia orang masuk macam tu, pada aku masuk akal lah. Sebab apa? Sebab sekarang kat Malaysia pandemi corona tengah panas, lagi ada benda macam tu masuk, takut apa-apa kita pun tak tahu. Lebih baik kita mencegah lah daripada kita harus mengobati, tu memang susah. Dan sebetulnya tak berapa lama, mungkin selang 1 hari lah, si Jafar ini, jadi yang tadi ngomong pakai bahasa Inggeris tu kan nama dia Jafar, dia membuat satu video. Jadi dia tak mengakui bahwa dia tu Presiden Malaysia kat Rohingya, International Community kat Malaysia. Jadi dia cakap orang banyak tuduh dia yang bukan-bukan. Dia yang bercakap, lepas tu dia pula tak mengaku. Dan ini adalah video daripada dia yang dia mengatakan apa namanya, bukan apa yang orang cakap lah, bukan apa yang orang tuduh pada dia lah. Dan ini adalah video daripada dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Jafar Ahmad bin Abdul Ghani, President of Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia, Mehrum. Saya ada ancaman terimakan untuk fitnah daripada saya. Apa yang rakyat yang komen daripada Facebook saya awal nak bagi tahu tak boleh. Kenapa ramai orang bila Facebook masuk dalaman yang lagi ramai orang call saya tak dapat balasan yang cepat. Sekarang saya tak tahu suara yang ada keluar ke tak keluar. Saya harap seluruh rakyat pertimbangan untuk diri saya dengan keluarga saya, dan apa yang saya hari ini keluarkan satu surat khabar dan tindakan untuk apa yang melakukan fitnah-fitnah daripada saya dengan pihak yang Rohingya. Saya menafikan ini isu. Memang saya tak benar, tak buat apa-apa. Tuduhan saya buat itu saya memang tak benar cakap. Walaupun ramai rakyat Rohingya, rakyat Malaysia kenal kawan saya, NGO semua yang tahu saya. Lain bagi apa pun tak ada. Apa yang tuduhan saya terimakan ini isu mengatakan orang Melayu bodoh, orang nas bagi tahu itu isu. Memang tahu hak sama rata dengan rakyat Malaysia. Memang tahu hak kerakyatan penuh untuk pelarian Rohingya. Lepas tu melanggar perintah kawalan pergerakan PKP. Tekan untuk tindakan ini penguasa Malaysia menolak bot daripada mendarat. Akibat daripada saya ini, akibat daripada tuduhan ini palsu tersebut, saya telah menerima pelbagai
pelbagai kisimasan dan ugutan termasuk BUMNO melalui telepon, WhatsApp, Facebook. Dari kes-kes Rohingya nih kita dapat belajar tau. Kita warga asing. Oke, kita warga asing. Toh orang tempatan juga akan nyerang kita ketika kita salah. Wajar karena ini negara mereka loh. Ini negara mereka dan kita hanya pendatang, kita hanya penumpang ke sini dan itu pun kita mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun aja pun. Tapi tolonglah kita jaga etik kita. Jangan buat hal ini nak samakanlah dengan rakyat Malaysia ni. Mana boleh itu macam. Kawan, tak boleh. Memang tak boleh. Semua negara ada undang-undang. Semua negara ada peraturan dia. Kita nak kena patuh, kita nak kena ikut apa yang undang-undang tu berlaku lah. Tak boleh kita suku-suku demo. Mana boleh macam tu. Kena tangkap, nangis. Aku tengok dalam demo tu, dia orang makan apa semua kan. Dia cakap minta hak manusia. Tapi aku tengok ada pakai jam mahal, kasut mahal. Kau cakap pasal makan apa semua, tapi kau punya jam tu mahal. Kenapa kau tak jual jam tu beli makan? Betul tak? Ada juga satu kes semalam, dia tak makan, dia cakap 13 hari. Tapi dia boleh live dekat Facebook. Makna dia ada satu handphone, ada satu Android yang mungkin harga agak sikit mahal lah. Kenapa tak jual handphone tu untuk makan? Lepas makan tidur, settle. Tak payah bising-bising kat sosial media ini. Tak payah buat apa. Kalau rasa kita nak memang terlapar sangat, kita jual je lah barang yang ada tu. Jangan sangat nak minta tolong, jangan. Sebab kita mampu lagi tau. Kita ada barang lagi. Time-time macam ni kita bekerja lama-lama boleh handphone mahal, nanti ujung-ujung jatuh habis. Buat apa? Bagus kita jual untuk isi perut. Itu lagi bagus pada aku lah. Tapi semua orang punya pendapat masing-masing lah. Tapi ini adalah pendapat aku. Jadi kalau misalkan kalian tak sependapat dengan aku no problem lah. Dan di video kali ini itu je lah pada aku. Aku hanya mengingatkan lah semua untuk warga asing, tolonglah kita jaga elok-elok nama warga asing untuk siapapun itu. Kita kerja tentram, tak ada masalah, tak ada ini itu tak ada. Yang penting kita kerja, dapat wang, hantar kampung, mak sehat, bapak sehat, adik sehat, sudah. Dah syukur, alhamdulillah. Oke, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.